Ah. Nih. Sen nok nay viene. Baik toh. Tam bere ni rak musum dia tak siapa na. Tam bere musu tu mani. Engke tam khali asa gi rogolo phayo. Hai mi. Ha? Hai mi. Dang ge phai mo li asa. Ai se ke tau. Bia. Or tong ye diba. Ain phun phai mam la sa sal sa se. Ha ge phanya sam ti. Ge sing ke baki ki bi phai che wak tok pun tok ro. Ngomong kian fajita salsa segdo. Kaya nak kaya. Sushi dah fanya. Ayo. Dah kong. Gad di dalam ni fajita do. Saya koi bersatu. Nona pun nak kor. Mula punya punya sakit tu kaya. Buat jek sih deh. Ingat deh. Saya tu tumpat atang dong. Sama kerap apa? Apa? Thank you.
jam le. Pasu tegar kangen kah? Lo tadi kau tegar lo sungai. Pasu tegar ini deh. Pasu macam ni siapa? Pokok apa nengah? Pokok apa nengah?